hampir 400 masyarakat pelbagai kaum mengambil peluang menyambut Hari Raya bersama pimpinan Kerajaan Negeri Kelantan, bersempena Majlis Makan Malam Aidilfitri dan bicara santai bertempat di Dewan Perniagaan Cina Kota Baru. Menteri Besar Kelantan semasa menghadiri majlis itu turut menyarankan kepada semua rakyat agar saling menghargai serta menghormati satu sama lain bagi memupuk nilai masyarakat yang harmoni dan aman sejahtera. Saya sentiasa mengharapkan bahawa semua rakyat Kelantan menghormati antara satu sama lain, menghormati agama masing-masing, hidup kita daman, aman dan damai, dan kita rasa cita-cita kita paling sayang negeri kita. Majlis turut dimeriahkan dengan bicara santai berkaitan perpaduan dan keharmonian kaum serta ucapan yang mewakili pelbagai kaum di Kelantan. Seramai 60 orang pelbagai kaum turut diraikan melalui sumbangan Aidilfitri oleh Kerajaan Negeri Kelantan yang terdiri daripada masyarakat Tionghoa, India dan Siam. Penghargaan wakil-wakil dari Persatuan Pelbagai Kaum Negeri Kelantan turut disampaikan dalam majlis tersebut.